Kerajaan negeri akan membina beberapa buah pusat pemindahan kekal di negeri ini, termasuk di Air Putih Kemaman dengan kos setiap satu dianggarkan RM500,000. Menteri Besar Datuk Seri Haji Ahmad Said berkata, komponen pusat pemindahan pelbagai guna itu terdiri daripada Dewan Penginapan, surau, tandas, bilik mandi serta sistem bekalan air yang teratur. Untuk mengadakan pusat-pusat pemindahan banjir yang kekal dari masa ke semasa berasaskan kepada perluan, dan kita akan lihat bahawa antara kawasan yang utama yang menyebabkan Air Putih, kerana kita tahu bahawa Air Putih ini setiap tahun ditimpa bencana banjir, dan kita minta supaya pihak yang berhormat dengan JKK mengenal pasti tapak-tapak yang tinggi lah. Kita kena tinggi pada dulu. Dulu kita buat tapak banjir-banjir dah tinggi dah, tapi sekarang dah tenggelam, kita masih lebih tinggi lagi, dan kita jadikan tapak itu sebagai multi-purpose site lah. Kerana kita juga bukan buat gelanggang takraw, gelanggang futsal di dalamnya, yang kita akan letakkan tandas yang permanent. Kerana kita tahu ini kawasan dah yang tiap tahun. Bagi kawasan yang tiap tahun mulai banjir, kita akan buat tandas permanent. Bagi kawasan itu kita tak boleh buat lah, sebab mungkin 5 tahun sekali 10 tahun kawasan gitu ya. Dan setiap satu pusat pemindahan ini dianggarkan bernilai kira-kira RM500,000. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas majlis penyampaian bantuan banjir sumbangan Petronas di Pasir Gajah, Air Putih, Kemaman. Beberapa tempat yang sesuai dan selamat sedang dikenal pasti bagi tujuan itu, dan selepas musim banjir, pusat berkenaan akan digunakan untuk pelbagai tujuan seperti aktiviti kemasyarakatan, belia dan sukan. Pada majlis itu, Petronas telah menyumbangkan RM3.4 juta kepada mangsa banjir di Kemaman, dan Resort World Kijal turut memberi bantuan berbentuk barangan.